Ya, kita berada di rumah saudara Marbuli di pinggiran Kabul, Afghanistan. Beliau telah terkena tembakan akibat daripada peluru sesat. Jadi antara di satu peperangan di Afghanistan ini. This they ran or what? No, it's related to someone else. They are free here. Oh, okay. Ya Allah, tuan-tuan. Ini adalah satu tempat kediaman di Afghanistan. Bagaimana mereka nak menghadapi musim sejuk, tuan-tuan? Kalau kusum gigi sehingga turun salji, tuan-tuan. Inilah realiti kehidupan di Afghanistan. Inilah tanah kepunyaan orang lain. Tapi diberikan menumpang kemah ni, ihsan kepada keluarga ni. Tuan-tuan semua, musimkan Malaysia sedang menyantuni 5 orang adik-beradik kecil ni. Zarminah yang paling tua, 9 tahun. Semalam tuan-tuan, kerana keluarga ni hampir kebuluran ya. Sebulan yang lepas bapanya telah mengambil nyawanya sendiri. Na'udzubillah. Sebenarnya ini satu manifesti bahawa kenapa tidak ada orang Islam yang cakna untuk membantu mereka. Tapi insyaAllah dengan kudrat muslim kaya yang kecil ni, kita sampaikan juga bantuan kepada keluarga ni, 5 orang ni, anak yatim dan tinggal bersama ibu mereka. Dan tuan-tuan, bayangkan kemah sebegini yang hanya kain macam ni, tapi subhanallah akan menghadapi musim sejuk tidak lama lagi. Mereka diberi ihsan untuk menumpang di tanah yang dipunyai oleh orang lain. Jadi teruskanlah tuan-tuan, bantu rakyat Afghanistan yang sudah 40 tahun mereka dalam peperangan. Tapi subhanallah, beginilah sedihnya melihat keadaan sebahagian daripada mereka. Teruskan bersama Muslim Kemalaysia, bantuan kemanusiaan merentasi sempadan.